Good evening, pekerja kamar raya. Kamu sakit, bela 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 bela. Kamu sakit apa bapa kare kan yo? Tiga hari, pekerja lagi apa anda apa ni unsa? Kamar aku garmi cah. Takai sang sang kai. Kamar ada payu, bela. Di tuan ni garu saya. Kamar ni pun tiga hari apa panah mampu ni yo? Nau ni yo, bapa guni yo, kan yo itu. Sejak room ke alat. Kita, tapi ada duty sok nuba. Kita asal kau ramai bosir. Time pas kau nuba. Kita tiada tak kau kau nuba. Kau last tu, aku cai. Isteri tu, bidas mah. Kau kau nuba ni. Patahkan nuba tu. Mana? Rokra kau mau nuba rendah. Lata, ada lagi, neti. Skam kerja aku, takai punya tak aku tu, ayna. Ani tanap punya bagus entah. Tiga hari skam kerja, tetapi ni asal orang kaya skam kerana bonus tu sahaja lu kena sahaja. Garau sah. Tapi barai hari tiga bahagian skul lagi tanpa apa itu subscribe korang lah.